Pihak berkuasa menganggarkan 18.9 bilion ringgit aset milik One Malaysia Development Berhad, 1MDB, masih belum dikenal pasti setakat ini. Penindakan perkara itu, Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Latifah Koya berkata, pihaknya perlu bekerjasama dengan sekurang-kurangnya 5 negara bagi mengenal pasti aset berkenaan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas berucap pada persidangan antarabangsa mengenai jenayah kewangan dan pembiayaan keganasan IFCTF 2019 dengan tema membina kepercayaan dan ketelusan, bekerjasama, mempercepat, memperkukuh di Kuala Lumpur pada Selasa 5 November. Latifah berkata pihaknya bagaimanapun tidak boleh berkongsi maklumat mengenai aset berkenaan secara umum kerana masih dalam siasatan.